Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil sayyidina wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil sayyidina wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alright, so we got signal from YouTube live streaming. Please like and subscribe this channel, this video and this channel. So we will using Malay language because I want to give a relaxed session to my student, because today I'm not teaching, but I give a chance to my student to teach me how to install, how to prepare the installation of Flutter. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. So we got we got student here. Okay. Assalamualaikum. How are you today? Lambai sikit. Alah, lambai tu lambai kan cam lah. So that we ask Uni, because she can, she have a appointment today. Yeah. Alah, lambai tu lambai kan cam lah. No. So ask Okay, this is a YouTube studio. Okay. Da-da-da-da-da. Where is I'm setting to live chat. This is a live chat. How to enable the live chat? So let me put the live chat on handphone lah. On smartphone. Okay, let me start. Can I meet her? Yes. Good. Very good. Okay. Very good. Stop sharing. Okay. First thing first, what should I do to install Flutter? Hello everybody. Are you? How are you today? Can you hear me? Ah, saya cakap sorang-sorang. Okay, ada respon. I can hear you, sir. Alhamdulillah. Can you see my screen?
Yes, boleh sir. Okay, good. Okay. So first step, nak buat apa ni? First step untuk apa sir? Nak install Flutter. Tu install Flutter. Ha, ini kamu maksudnya yang maksudnya daripada sketch. Ha? Daripada awal-awal tu ke? Maksudnya macam daripada pergi website Flutter semua tu ke? Ya, betul. So maksudnya first thing kena pergi ke flutter.com. Nak pergi flutter.com dulu? Okay, so saya pergi flutter.com dulu lah. And download Flutter lah. Flutter.com. Ni betul. Flutter ni ke? Ya, sure. Ke search Flutter. Kayak macam je. Flutter.dev. Search. Oh, penting search eh. Flutter.dev. Okay. So nak download Flutter ke nak tengok website dia dulu? Tengok dia punya step-step kat sini. Okay, design beautiful app. Beautiful Flutter 1.17 is live. So nak download sini. Oh, ini Flutter macam nak download dia. Ni apa ni? Dark Inspiration apa benda ni? Mana satu? Tak jumpa pun. Tak jumpa pun download. Get started ni. Get started. Handphone je lah handphone. Handphone masuk USB. Handphone USB. Sat. Ayo. Okay, saya try masuk handphone. YouTube macam sekat-sekat je. YouTube tak apa, nanti kita boleh tengok balik recording ni. Tak perlu risau. Macam mana saya nak tunjuk handphone saya dekat kelas kita? Share screen. Oh, saya akan masuk dalam mana? Masuk kelas dulu. Masuk kelas. Continue to the app. Sekarang ni skrin saya ke? Nampak skrin saya ke? Tak kan? Nampak muka saya. Yang satu lagi nampak? Satu lagi. Okay, this is my handphone. Yeah, ni this is my handphone. Nampak kan? Right. This is my handphone nampak. Shiny oh mata saya. Tak nampak ni, tak nampak. Saya tutup kepala sini. And then kepala kat sini. Ah, oh, dia sudah. Okay, suara kat sini pula. Halo. Nampak tak handphone saya?
Nampak, nampak saya. Saya. Nampak muka saya. Nampak, nampak muka saya. Hello, ha, sudah. Oh, nampak kan. Okay, this is my handphone. Okay, let me show you my screen. Okay. So, saya dah ada screen saya. Nampak ni. Okay, ni laptop saya, ni handphone saya. Okay, let me mute on handphone. Semua handphone. Oh, ada bunyi sim. Ada bunyi sim. Ada bunyi sim. Ada bunyi sim. Siapa yang dekat sini? Handphone yang dekat. Share screen kat mana? Share handphone screen. Boleh ke? Tak ada. Kalau tak ada, kita buat secara secara menu lah. Okay, okay. So ni pun saya. Mana? Nampak ke tak? Nampak. Nampak rumah saya ada lah. Sini. Ui, susahnya nak buat benda ni. Can you hear me? Dengar tak? Ada bunyi bising tak? Can you hear me? Tak, tak ada bunyi lain. Haha, baru dengar. So, ada bunyi bising tak? Tak ada. Tak ada. Okay, tak ada. Kita turn off kejap. Ha, nampak rumah. Sekarang. So, okay. Nah, macam tu je, senang. Okay, this is my handphone. And then, how to enable USB debugging? Let's go to setting. And then? Tekan 7 kali, masuk developer mode. About phone lah. Yeah. Mak pun dekat mana? Version lah. Dekat version. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dah dah. Dah okay, masuk developer mode. Okay. So, dekat switch on debugging mode. Ah, dah. Okay, debugging mode kita dah nampak. Tadi tak ada. Tak ada bukti. Oh, kena tengok. Alamak. Ada, memang ada dibagi inbox. Cuba dapat option nama dia. Tak nampak. Oh, macam tu. Okay. Nampak? Dia berdapat option. Okay. Oh, okay. Dekatlah, dekatlah. Apa dekatlah? Tak ada siapa? Saya tak ada. Sekarang you. Ada ni? Okay, sir. Oh, dah ada orang live comment. Hello there. Saya bayar apa nama hi dekat YouTube lah. Hello there. Ha. Okay. Good, very good.
And then go to developer option. Mana ni? Sekali lagi, go to developer option. Nampak? Terang. Terang sangat saya punya telefon kan. Malah. Okay, boleh okay. Lah nampak. Macam itu saja kan. Okay, enable. Okay, so ada. Dah. USB debugging on. Saya nampak telinga saja. Ah, telinga tengah sikit. Okay. Gitu. USB debugging. Okay. Okay, saya dah disconnect ke? Sir, disconnect. Saya isi ya. Okay, sekejap saya rejoin semula. Cabaran dia kan. Dekat YouTube disconnect tak? Tak, tak. Mana tak disconnect. Live streaming is on. Okay. Okay, saya kena tutup dekat. Sir, suara sir mute. Tak dengar. Sir mute suara sir. Ah, nasib baik saya speaker saya tak mute. Saya dengar kamu kata saya mute handphone. Ah ni, microphone. Saya mute sebab saya nak sendawa. Kejap ah. Ah, dah habis sendawa. Terus saya mute kan sebab saya sendawa je. Cik, panas nak cover. Okay. Sekali lagi. Dekat setting. Saya pergi dekat setting. Tengah sikit. Okay. Setting. Nampak kan? And then. Additional setting. Additional setting. Okay. And then developer option, developer option USB debugging dah. Okay, ambil transfer file kan? Okay, file dah. Sekarang saya buka. Sekarang okay dah. Saya buka ni. Okay, screen nampak ah. Start lagi ke? Haah, start ke. Tadi DC. Sekarang nampak.
Good, very good. Nampak. Berserak wire ni. Dahsyatnya nak main dengan flutter ni kan. Yeah, tu cabaran kita ODL. Sound okay, tak ada orang jawab. Unable to connect chat. Please try again. Oh, sudah. Dekat sini dah mati dah. Dah ada call rate yang slow. Call lagi. Eh, you Facebook pula dah. Nampak habis semua makcik ya. Okay, Flutter. Lepas tu desktop. Desktop. Okay, saya ada satu software nama dia Screen Copy. So kamu boleh pakai benda ni, bagus. Okay, saya tak tunjuk cara-cara screen copy ni. Kamu boleh tanya makcik Kiah ataupun ataupun orang panggil apa tu? Yang jual mi dekat Sarawak tu nama apa? Mi apa? Mi apa? Mi apa sah? Nikolok ke sah? Nikolok ke? Boleh tanya Nikolok kan. Nikolok kan. Saya pun tak ada orang kan. Aku dah bunyi siapa tu? Sir. Ha? Bunyi siapa tu? Software saya tu untuk apa? Saya mengajar kamu ke kamu mengajar saya ni sekarang? Balik. Bukannya saya tunjuk dekat desktop tadi. Ni screen SCRPY. Ha. Nampak ada question. Bising kan dekat mall ni se. Apa yang bising? Okay. Oh, ada dah. Allow dah. Berapa kali saya tunjuk. Aid. Mana? Telegram. Mana screen copy? Tak ada snapcam. Ha. Nampak? Ni software tu untuk apa? Tu phone saya ke? Ya. Pakai software? Ya. SCRCPY. Screen copy. Okay, so saya boleh slide. Kan? Sekejap, saya tunjuk dekat mana tu? Saya boleh tekan daripada laptop tu ke? Ke ataupun just the display je? Kamu nampak saya punya ni tak? Okay, baik. Saya stop sharing dulu. Okay, saya stop sharing dulu. Saya stop sharing. And then saya off yang laptop. Off and then mute. And then mute. And then saya on dekat handphone. Nampak tak? Nampak muka saya tak? Nampak saya. Hello. Nampak. Macam mana bagi yang ni jadi atas? Kan? Okay, nampak kan? Nampak saya. Nampak dalam punya laptop. Okay, laptop dalam laptop kamu nampak tu? Nampak. Nampak saya. Sekali. Laptop. Nampak rumah pula dah. Ayah punya handphone ni kan. Nampak rumah pula dah. Ada semua. Live pula kan. Live dekat YouTube. Tak nak dekat. Macam tu cukup. Okay. So. Ini handphone saya kan. Sekarang ni nampak. Nampak? Hello. Okay. Nampak tak? Okay.
Sir, saya seorang je yang tak dengar suara, sir. Dengar. Ya, ini. Oh, maknanya seboleh kawan. Apa, screen sir kena touch screen lah kan, sir? Ke saya sebuat dua-dua tangan? Satu tu magic. Okay. Ah, laptop saya memang touch screen pun. Oh. Screen nampak screen. Laptop ini cantik. Kawal handphone saya daripada laptop dia. Okay. Additional setting. Nampak terbalik ya? Sebab dia kita pakai selfie punya ni. Mungkin dia nampak mirror kan. Dia berapa option. Dan dah berapa USB di bagian ini. Okay. Senang sekali. Mula. Setting. And then. Additional setting. Sebelum tu, yang tadi kita pergi dekat Apple phone. And then klik dekat version number ke display version setting yang. Okay, antara ni tekan 7 kali 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so saya dah tekan dia akan keluar macam ni lah. Tekan operation. And operation is not required as you are in the room. Tadi tak ada dia keluar, dia akan enablekan this. Okay, and then additional setting, and then develop option, and then USB dibagi. Saya tak boleh tekan off nanti mati kan. Alright. So, off this micro. Okay. Okay. Saya dah hilang. Ada balik tak? Ada balik tak? Ada balik tak? Ada bunyi tak? Okay. Ada balik tak? Hello. Yeah. Are you with me? Can you see my screen? Dah nampak. Okay, good. Duk lari sana, lari sini sekejap phone, sekejap laptop. So kita dah pening. Awal handphone saya daripada laptop kan? Handphone saya tadi dekat sekejap, ni tutup dulu. Ni tutup dulu. Ni kan. Okay, ni handphone saya. Okay, saya boleh letak handphone kat tepi lah. Tak risau dah kan. Okay. Okay, so siapa yang ajar ni? YouTube lah. Cari kat YouTube dengan Google. Saya pun ada Tok Guru juga, Tok Guru Flutter. Kamu boleh cari dekat Google. Encik Napi ataupun Hanafiahan. Hanafiah Flutter. Hanafiah. Bukan. Mana-mana kan, tengok je. Ataupun dekat nama apa tu? GitHub. Enough ya. Patutlah. So boleh belajar daripada sini. Ni Encik Hanafiah. Kenalkan kepada semua orang, this is
Mak cikgu, selamat hari guru. Okay. Awesome gitu. Power orang power. Dia power flutter. Oh. Okay, tak apa. Tak boleh cakap pun boleh, tak boleh cakap boleh type. Type je. Okay. So dekat YouTube ada belum? Tak ada. Concurrent viewer ada 4 orang. Hai, siapa tu? Okay, next step. Ajar saya. Ajar apa? Nak baca kat sini. Untuk Windows. Share screen sekali lagi. Download Android Studio. Nak install Android Studio pula. Mana satu ni? Flutter kan Android Studio tu? Dah terabok lah. Flutter senang lah saya. Kita install semua dulu saya. Semua install. Kita cari prerequisite dulu. So, macam saya tengah nak linkkan Flutter dengan Android Studio ni. Oh, tengah nak link. Oh, ini. Sister requirement. Get the pakailah VS Code sah. Nak VS Code pun ada, nak ni pun ada, ni Flutter nak download ke? Ke tak perlu? Boleh guna Git. Nak pakai Git ke? Pakai Git. Pakai Android Studio dengan Flutter je. Pakai ni. Okay, so kita pakai ni. Download this one. Download. Save. Oh, besar 589 megabyte. So sebab dia streaming, minta maaf lah, kena tunggulah. Kan? Siapa yang viewer viewer dekat YouTube, sabar aja ah, saya download besar benda file besar. Alamak, terbuka. Okay, quick Telegram. Tak apa, saya main Telegram dekat handphone je lah, kamu tak nampak kan? Tak ada orang nak nampak. Kamu nampak juga ah handphone saya. Alamak. Kantoi di situ, main handphone pun nampak juga. Minimas lah saya. Dah. Saya dah minimas. Saya boleh main lah. Dah, habis dah. Lama tunggu kan. Sorry, and then dia suruh extract dekat mana ni? Show folder. Extract dekat. Kamu macam saya cepat kan? Folder mana extract? Saya dekat C je. Saya dekat C. C? Follow yang ni ya? Contohnya dekat C tu, dia tak je dekat C yang luar, bukan dekat dalam program file. Okay. So saya ambil yang ni lah, senang sekian. SRC, so kita buat SRC. New folder. SRC. And then... Oh, saya install je dekat situ lah. Flutter. Okay, sementara nak tunggu. Saya tutup dulu, tengok muka saya dulu kan. Nampak ni kan.
Dah nampak muka saya. Lepas tu nak kena set apa dekat mana? Environment. Tahu lah. Saya tak tahu lagi. Kena buat kat environment tidak. Nak asal kena set dekat environment, dia punya path dia untuk folder flutter. Nak pergi ke environment tu ni lah. Pergi, tu dia cek, search je environment. Search dekat ni. Search dekat environment. Dekat tu. So tak share screen ke? Apa? Kat mana? Kat mana nak set ni? Apa tu? Oh, saya tak share screen ke? Alamak, nak benak buat kan? Sekejap saya share screen. Sekali lagi. Dia so, tengok muka saya kan. Share screen semula. Ke sana, ke sini. Ha, ini bukan video tutorial lah. Minta maaf, ini kelas lah. Ini stream kelas. Apa yang tengok tu. Okey, nampak kan? Screen saya nampak kan? Okey, dah siap. Dah siap extract ke Flutter. Tekan banyak kali. Sini kan? Alright, CSC Flutter. So, saya copy ni. Okey, search environment. Mula, tadi dah buat. Lepas tu, environment variable, lepas tu dekat mana tu? Bawah system variable. Pass kan? Pass, edit. Pass mana tu? Ada dua pass. New. Tak pasti pun ada dua, senang. Kan? Okay. Dah kan? Alright. So, another pass, edit. New. Pass. Okay. So kita test tengok. Test pakai CMD ya. Ke portion. Okay, first command apa? Oh, saya terus saya tak test kat CMD tu. Okay, nah baru siap unzip. Dan sambil siap unzip tadi kita buat pass and then flutter je. Flutter apa? Flutter doktor. Flutter doktor, thank you. Wujud tak? Flutter doktor. Dia kenal tak? Dia kena restart komputer. Bukan kena install dulu ke? Tak perlu. Kena install ke? Saya tak tahu. Kamu ajar saya ni. Salah ni. Saya tak kenal saya. Saya tengoklah dulu saya kalau jalan tu jalan lah. Tu ada tu. Dia kenal. Tu tak perlu install. Just letak dekat environment saja. Okay, dia kata Flutter dah install. License tak ada ni. License, Android license is taking unexpectedly long time. So, kita nak install Android license. Saya tak kenal saya. Hmm? Saya punya tak kenal.
tak kenal mana. Android toolchain ada. Android toolchain sebab saya pernah install Android SDK kan dulu kan. Android Studio tak ada. Oh, bukan. Oh, okey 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 okey. Kena bin asal sebenarnya. Hmm? Kalau ada yang tak dapat, dia kena masuk sampai bin. Bin dekat Flutter tu. Sampai bin Flutter. Okey. Tu saya tambah satu lagi ya. Saya tambah lagi satu environment. Environment variables. Pass. Edit. Flutter bin dah ada. Dia auto kan. Sini. Pass. Edit. Ini ya. New. Ctrl V. Slash bin. Dah ada ke? Auto ke dah ada? Tak tahu. Kalau saya mungkin dah ada ke? Ke saya buat tadi. Saya tak share screen kan. Kalau saya, saya kena bin dulu baru dia jadi. Baru dia dapat baca. Macam mana nak Android Lesson macam mana nak install? Apa command Android Lesson? VS Code saya dah ada. Okay, VS Code saya dah ada. Okay, VS Code dah ada. So Android Studio saya tak ada. Tak plugin nak install. So saya install Android Studio. Cepat-cepat nak buat apa ni? Cepat-cepat. Saya nak install Android Studio dulu ke saya nak no license Flutter tu? Android Studio lambat tak? Lambat saya sebab dia berat. Lambat tu. Lambat. Kita pergi lambat. Android Studio. Android Studio. Dia macam tadi kan. Mana nak, nak buka Android Studio SDK Manager? Dekat setting apa? Kat setting. Dekat Android Studio. Ha, pergi kat setting. Okay. So nanti ada. Dia lambat sikit lah kena tunggu. Terus screen. Oh, kat sistem setting. Mana aku? Nampak? Tak nampak? Share screen. Sekali lagi. Kita kerja kita ni senang aja menunggu je kan? Check lah. Menunggu je. Apa yang apa nama concurrent view dah tinggal 2 orang. Tak apalah. Kita tinggal yang kelas kita sudah. Alright. Kena menunggu kan lambat. Mana tadi? Ini kan ada lagi 1 minit. Oh memang kena cocok dengan handphone ni saya boleh
ni buat. Ah, saya tu yang saya cucuk tadi. Tu dapat kan. Bila kata doktor tadi dia bagi result yang cantik. Sebab benda tu kan connected device eh, one available. Saya dah install VS Code. VS Code ada macam baru tak? Dia tak tu kemudian. Banyak sangat bila tu fikir ni. Studio dia sambil nak tunggu. Android license. Roman. Okay. Waktu I set untuk Stack Overflow. Okay, run this Flutter Doctor Android licenses copy. Oh, dia dah bagi tahu asy sebenarnya. Di kanan dia ada beritahu. Okay. Ada dia cakap yang Android SDK dekat CMD tu lah. Dia baca tu. Dia ada cakap. Saya tak copy ni. Apa tu? Dia senang tu. Flutter, doktor. Oh tak je. Okay, tak je. Tak je. Flutter, doktor. Doctor minus minus to license. Right aja betul. Underscore. Dash. Dash. Minus license. Ada eh? Ada. Okay. Okay, saya install license all SDK package. Tengoklah saya buat balik okay tadi. Kan. Okay, saya tak mau buat lagi. Kita buat Android dah siap dah ni, download. Baru siap download lah. Belum siap install. Mana? Pergi sana, pergi sini. Ini lagi cepat. Dengan bangga ni. Thank you, Stack Overflow. Okay, klik. Just verifying. Okay. Yes. Boleh dekat C lah. Buat macam mana? I install the preview version. Kalau ada, buang je lah. Kita baru. Next. Complete. Next. Completed. Next. Start Android Studio. Okay. So import ke apa? Kalau saya buat tadi dia cakap start configure tu. Configure pergi saja. Saya dah ada download Android 10Q SDK tool. Saya ada sini. So saya uncheck hide obsolete package tu. Uncheck all. Bawah. Tak, bawah tu ada atas okay tu ada hide obsolete package. Sebenarnya tak faham. Atas okay kan ada bawah tu ada okay cancel help tu. Atas tu ada hide obsolete package kan. Unhide. So unhide, uncheck lah, uncheck. Okay, kemudian Android SDK tu obsolete ada tak? Android SDK tu, ni ada tu sir. Dah install dah. So kalau ni build okay ni lah. Okay, lagi? Itu je? Oh, kat setting dia. Apply. Okay, download dulu. Boy. Emulator tak payah. Meh.
Emulator tak perlu kalau guna kat phone. Kalau pakai kat phone tak perlu emulator macam saya buat ni kan, saya pakai kat phone. Mana? Oh, tapi saya pakai screen copy tadi kan? Haa, saya pakai screen copy. Mana saya punya phone? So dekat phone saya ni boleh tengok kamera lah kan? Boleh kot. Satu tadi. So try. Sementara dia ni. Eh, Allah nampak anak saya tengah main komputer. Patutnya dia tunjuk yang selfie punya kamera kan, dia pergi tengok yang depan. Haa, ni baru saya balik kan. Okay, pergi nampak anak pula kan. Habis. Kan, buka-buka kamera nampak ada orang bagusnya duduk kerja kan. Right? Kita nampak bagaimana kan. Okay. Dah ke ni? Dah ke? Oh dah. Saya ingat kan. Nampak. Okey. Lepas tu okey. Okey. Kemudian? Ya. Saya pergi kat configure tadi baik saya. Sini ya. Configure tak? Configure tadi? Configure. Ah, tu. Configure. Oh. Then? Lepas tu saya pergi dekat. Plugin. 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 Type. Lepas tu type Flutter. Eh? Tak jumpa ke? Nak keluar. Ada. Sup. Dekat sini. Ah, search in marketplace. Okay, and then yang mana tu snippet? Yang atas sekali. Atas sekali. Yes. Dot. Can store sekali okay. Yang dot. Start ID. Yang ni snippet? Tak perlu. Tak perlu. Start ID ya. Start ID. Okay, yang ni. Run sekali lagi Flutter Doctor. Salah. Run sekali lagi Flutter Doctor saja. Tadi license. Okay. No issue found. Clear. Saya tak boleh. Ini bukan unit PLS. Clear. Okay. Sekali lagi ni sebab kita main GC nanti dia ada apa panggil apa? Ada logo GC kat sini. So saya tekan enter banyak sekali. Banyak kali supaya dia keluar. Then run Flutter Doctor. And then enter. You check. Flutter. Okay, no issue found. Good. Welcome to Android Studio. And then start new project. Ah, dah ada start new Flutter project. Okay, yang mana? Flutter application. Application, next. And then dah simpan dekat mana? Simpan dekat desktop. Boleh? Boleh. Boleh. Desktop mana desktop? Mana satu desktop? Desktop directory. Nah ni. Desktop new folder. Okay, cluster. Nah, buat satu lagi. Okay, nama apa? Projek nama apa? Bagi nama kamu. Ha? Kelas kamu nama apa? 251. 275. Ha? 251. 515A. 2515A. Okey. Boleh tu? Bu CS ah. CS 25515A. Okey. So 001 the first app kan. Tu dia nama. And then okey. Description centric kan, net centric com you think nakah tagline dia apa? Tagline tak ada. Tagline apa? Dia power ke awesome ke awesome lah awesome line betul tak awesome macam tu? Betul. Okay, and then project name.
Cluttered app. Projek ni ni lah sini kan. Alah, salah. Haa, salah. So, yang ni tak payahlah. Saya akan buat folder nanti kan. Yang gitu. Oh, tak boleh. Dia guna huruf kecil. Projek dikasih ada di list. Yalah, dah saya buat folder ni. Silip. Mana lagi? Caca merubah lah. Bilik je ni. Okay. Dah boleh. Mark a valid dot purpose. Lower case with underscore. Underscore. Ah, bagus lah. Kita belajar daripada kesilapan. Must be a valid data package name lower case with underscore. Nombor boleh tak? F251 underscore. Tak boleh. Tak, tak payah underscore. Semua huruf kecil. Ah, one word. Next. Ni package name .com ke apa? .my Saya biar je. Biar je. .my.flutter. My Flutter CS251. Cantik lah. Apa ni? Rentam sajalah kan. Finish ah? Finish ah. Okay, creating Flutter project. So dia akan buat dekat sini tak? Nanti. Kamu try tak print out ni? Cuba. Ah, nanti habis lah nanti kita tengok print out. Best kan? Try tak? Tak try? Tak pernah. Okay. Nasa. Okay. Sampai berapa dah? Level berapa? Okay ni dia. Ni. Okay. And then dia bagi contoh example this one. Apa apa kita buat? Run terus. Run kalau nak tengok dia punya contoh. Okay. Run. Tak payah buat apa-apa. Run. Saya nampak dekat pun saya sebelah ni. Nampaknya sama-sama kita tengok aku ada message tak ada. Tak ada. Concurrent viewer ada dua orang dengan orang. Hai. Come on, come on, come on. Tak ada, tak ada. Ni. Sang. Saya bila? Niat test lah tu kan. Tak ada error ni. Tak ada kan? Error macam ni. Kalau macam ni error. Mana error tu? You can lock. Ada dua. Memang lama saya. Kalau saya error memang lama. Oh, memang lama. Cuma saya tak boleh nak start seterusnya tu je yang hold reload. Saya tak boleh yang tu je. Hmm.
Oh, lama. Lama kita main brain out dululah. Kan. Mentang nak tunggu. Nampak kan sebelah tu nampak kan? Dah okey belum? Okey. Sorry ya, kita orang main-main dulu. Apa kat sana? Okey. Daily reward. Mana? Okay. RM4 juta tu. Tak ada. Daily reward. Play. Haa, button play. Haa, okay, find the biggest one. Mana satu? Which one? Tembikai. Tembikai. Pandai kan? Dia buat gambar tembikai paling kecil kan? Pandai. Okay, how many ducks? 1, 2, 3. Ah, dah. Tak ada nak habis brain out kan? Eh. Dan iklan lah. Ui, orang nak tengok main flutter dia iklan pula. Oh, power saya. Haa ni, jumpa dah app kita. CS2515A dah siap. Buka. So, dah ada Flutter demo home page. Okay. So, boleh tekan this plus button. Okay, good. Boleh. Tekan klik. Haa ni. Mouse. Okay. So, kalau kita port refresh. Nak tukar something kan? Contoh dia apa? Push. Yang push tu saya tukar klik. Perkataan push tu tukar jadi? Tab lah. Boleh je. Cepat. And then icon kita tukar daripada icon add jadi dot. Okay. Ada banyak icon. Icon pun nak. Masuk belah kanan ni icon ni. Kenapa? Ni. Boleh lah tu. Auto renew. Okay, terbubuh icon auto renew. Color. Color kat mana ya? Color. Ni color dot blue tukar jadi color dot red. Purple. Purple. Kamu tak suka color gold ke? Amber ciao. Amber ciao. Aku tak tahu kalau apa tu. Bukan, boleh lah color amber water. Okay, CS251 awesome kan. Lagi. Saya nak scroll kan. Tak ada. Itu je kan. Ataupun kita nak increase counter plus tukar jadi. Counter plus sama dengan. Kita buat kuasa 2 lah. Okay. Ctrl V. Ctrl V kali 2. So dia kena start dengan 1 lah kan. 1 kali 2, 2. Okay. And then dekat apa? Hot. Sini je. Reload. Hot reload kat mana? Kat atas tu yang tu. Flutter hot reload. Nah, jangan silap lah nanti dia lambat lagi macam tadi kan. Okay, since size. Okay, terus dia tukar. Okay, kurang sekali.
Tak tambah fang, tambah action. Cak. Ah, oh, makut dia. Kali ni. Oh, tu itu beza dia hot reload dengan ni. Ni betul ke ni? Ke salah kepala face? Eh. Betul lah. Hot reload. Hot reload ke kiri. Hot reload. Dah hilang lah? Yang warna, warna kuning tu? Saya kena save dulu. Save dulu? Run, run. Run dah run dulu. Run, dah run. Nanti lambat lagi. Ah, lambat lah. Dia saya default balik tadi saya. Saya, oh, dia tak boleh keluar. Hmm. Saya save tak tadi? Sebelum saya tekan hot reload tu, saya save tak? Tak, tak. Saya kena save. Tak pernah save pun. Aduh, dua kali kerja. Oh, lambat ni tu. Ha tu. Nampak ada bergerak dah kan? Installing. Install cantik. Oh, tak ada lambat macam tadi. Tak terlambat macam tadi. The installer. Ah, you have to... Ah, dah tukar kan? 248 16 24 8 4 37 32 768 65 56. So kemudian tekan sampai 4.6 billion. Dah lebih. Saya katakanlah saya tambah ni, tambah betulian, tambah pergi, tambah apa, action button. Macam mana tu? Kat mana? Tak, tak tahu. Saya tanya tu, macam mana tambah action button? Action button kat, nak letak dalam ni ke? Nak pakai modul ke apa? Button biasa je? Button biasa macam button yang bulat. So. Macam mana nak letak tu? Nak tambah kat mana tu? Kan cakap floating action button ni kan? Nanti kita buat dalam next session. So kita dah capai apa yang kita dapat hari ni. Kan? Ini pun. Nanti saya nak kamu ajar saya pula lah macam mana nak buat action button tu kan? Asyik saya je ajar kamu, kamu ajar saya pula. Okay, kita dah ada 3 concurrent user, kita concurrent viewer. So kami akan bagi hadiah. Oh, tu macam dengan hadiah. Hadiah. Gambar tadi mana? RM50 tadi mana? Okay, bagi RM50. Pada yang betul. Don't forget to subscribe to my YouTube channel kan, and then and my FB fb.me/cluster. Lupa je kan? Cluster. Okay. FB.me. Kalau nak add saya, yang ni tak boleh add. Cluster tak boleh add. Kalau saya fb.me/syahdanan. Sekarang ni kena add lah. Okay. So itu sahaja. Nanti jangan lupa bagi feedback. Okay. Okay. Thank you for your time. Assalamualaikum. Selamat berbuka. Lambat lagi. Lambat lagi. Lambat lagi. Lambat lagi. Kan buka Zohor ni. Kalau saya ucap saya saya nak interpret ni boleh ke? Apa tu? Wife saya nak apa? Dia nak tengok juga live ni. Boleh ke? Boleh je. Boleh. Boleh, boleh, ya? Boleh. Ya. Boleh je. Aduh, sir. Aduh, sir.
Tertipu. Apa rasa? Aduh, jauh je tak ada kata. Lah, dia boleh tengok dia sebab perang. Dia takut, dia takut saya tak buat kerja. Kan? Dia suruh minta tolong kat dapur tak nak kan? Kan? Kita orang memang pakai baju sama. Kan? Okay, that's all for today. Thank you. Assalamualaikum. Salam, sir. Thank you, sir. Selamat Raya. Selamat Raya. Hari Raya pun kita buat live, ha? Allah. Kita buat yang apa nama baling-baling ni? Makeup brush tu? Oh? Brush? Ha? Tak nak? Tak apa. Okay, assalamualaikum. Salam.